Perdana Menteri Yang Amat Berhormat Datuk Seri Anwar Ibrahim dan rakan sejawatnya dari Singapura, Lee Hsien Loong, hari ini menyaksikan detik bersejarah projek Rapid Transit System Link, RTS Link, secara simboliknya disambungkan antara Malaysia dan Singapura. Ini merupakan kali pertama kedua-dua pemimpin tertinggi tersebut bertemu di tapak projek berkenaan sekaligus menguatkan komitmen kedua-dua negara terhadap projek bernilai berbilion ringgit itu. Menurut Menteri Pengangkutan Yang Berhormat Anthony Loke, pembinaan jejambat Marin RTS Link antara Johor Bahru dan Singapura sudah 68% siap. So all these are good progress and according to the schedule and as I mentioned, this is something that we have committed. Laluan RTS yang dijadualkan siap pada Disember 2026 itu akan menyediakan perjalanan mudah dan selesa antara Singapura dan Johor Bahru.